hari ni kan. Walaupun kereta aku dah nak jual, tapi aku masih nak tukar steering. Korang tengok lah, mana boleh cari macam ni punya owner. Sebab sebelum aku nak jual kan kereta ni kan, actually aku dah order steering yang baru. Steering tu dia Dragonfly. Dia nampak syok sikit lah, cantik sikit. So nak buat macam mana? Steering pun dah order. Nak buat macam mana? Pasang dululah. Bagi mereka park dulu. Sebab steering yang dulu bukan tak syok, sebab tapi aku tak suka sebab dia punya rev meter kan. Aku tengok Skyline lah, semua kereta pun ada rev meter lah. Volkswagen sama dia punya brand, sama dia punya rev meter dekat steering tu. Tak nak lah. Aku nak tukar yang baru sikit, Dragonfly. Hey, habis duit betul. Aduh. So siapa yang dapat kereta ni, dapat angkat. Huh, nasib. Memang nasib. Steering ni pun tukar aku rasa tak sampai 2-3 bulan kot. Aduh, wish. Cabut steering, cabut steering. So next time lah, kalau korang pakai Merc ataupun Continental lah, BM ke, ni taken. Taken dekat sini. Aku recommend korang kalau area PJ KL kan, korang boleh datang ke sini. Ni lah cantik. Porsche Carbon. Carbon. Dragonfly. Ni steering baru aku. Jun. Tengok. Habis duit. Aku recommend korang datang ke sini lah, sebab tak payah tunggu. Mereka buat barang sangat cepat. Lepas tu kalau ada apa-apa kan, tukar minyak hitam, servis, tyre semua ada dekat sini. Racing Z tyre. Eh, cekak meyo. Cekak. Cekak. Fort Show, cekak. Huyo. Cekak dah meng. Meguan nak ke? Nak ambil ke ni awak dah. Cekak meyo. Cekak meyo. Dulu carbon. Yang ni carbon. Yang ni Fort pula. Fort carbon. Tak meter ah. Tak meter. Dia punya atas dengan bawah. Atas dengan bawah tu dia straight. Mau beli tau min. Ni dah ambil keluar. Tengok ni. Comparison dengan yang baru. Aku nak bagi tahu korang yang kebanyakan korang nampak aku promote kedai-kedai kereta kan. Actually for the honest, aku tak dapat duit tau. Aku memang tak dapat duit. Disebabkan kawan-kawan kadang-kadang kita mai kedai yang okey kan, kita kena recommend lah. Sebab tak okey kita cakap tak okey. Kalau okey memang kena cakap okey. Kereta ni taken, taken. Dia punya piston rosak. Dia mai tukar piston. Lepas tu tukar minyak hitam. Lepas tu dia nak upgrade exhaust. Exhaust tip. Taken. Sekarang tak ada exhaust. Dia nak upgrade exhaust lah. Okay. Racing Z ni dia tyre semua ada. Nak custom Amitrix ada. AP Racing. Wheel. Tukar steering dekat sini. Custom rim ada dekat sana. Custom rim. Servis semua pun okay. Cepat. Nanti-nanti aku tengok cantik-cantik, aku tak nak jual pula kereta ni. Sebab cantik sangat steering ni. Cantik. Cui-cui, bocau cui. I love you, Papa, I love you. Cish, cantik kan? So nice this steering. Fuh. Syok, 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 syok. Sini straight, sini straight. Meter tak ada.